Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan, nama saya Nur Haslinda Alisha binti Mak Yasin. Hari ini saya akan membaca mesej 5 minit anti dadah yang bertajuk Apa Itu Dadah? Dadah ialah bahan psikiatif yang mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan seseorang pengguna dari segi jasmani, rohani serta tingkah laku apabila digunakan sama ada dimakan, diminum, disuntik atau dihidung. Dadah tidak digunakan bersama perkataan penyalahgunaan yang lazim digunakan oleh orang ramai. Perkataan penyalahgunaan adalah perlebihan redundant apabila digunakan bersama istilah dadah. Dalam hal ini, perkataan penggunaan atau penagihan adalah perkataan yang sesuai bagi menggambarkan penggunaan dadah. Dadah mempunyai ciri-ciri seperti berikut. A. Mempunyai kesan paling ketara ke atas sistem saraf pusat. B. Digunakan bukan untuk tujuan perbuatan dan penggunaannya adalah dilarang. C. Diperoleh secara haram. D. Membawa kepada penggantungan fizikal dan psikologikal dan meningkatkan daya tahan terhadap dadah. E. Mendatangkan kesan-kesan buruk ke atas kesihatan dan fungsi sosial. Saja ucapan saya pada hari ini. Sekian, terima kasih.